Sabah Energy Corporation Sendirian Berhad, SEC, membayar dividen RM14 juta kepada kerajaan negeri bagi tahun kewangan berakhir 31 Disember 2023. Ketua Pegawai Eksekutif SEC, Datuk Azmi Abdul Rahman menyampaikan dividen itu kepada Setiausaha Tetap Kementerian Kewangan Sabah, Datuk Sofian Alfian Nair yang disaksikan Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Haji G. Haji Noor. Pada majlis itu, Azmi memaklumkan bahawa SEC dan kumpulan syarikatnya mencapai keuntungan sebelum cukai sebanyak RM46.35 juta pada tahun 2023, meningkat daripada RM39.8 juta pada tahun 2022. Di peringkat syarikat pula, keuntungan sebelum cukai SEC adalah RM34.4 juta, meningkat 56% berbanding tahun lepas, manakala anak syarikat Asian Supply Base Sendirian Berhad, ASB, melaporkan keuntungan sebelum cukai RM19.5 juta. Azmir turut menyatakan bahawa daripada modal berbayar awal kerajaan negeri sebanyak RM299.9 juta, keuntungan terkumpul selepas pelaburan semula berterusan telah meningkatkan dana pemegang saham kepada lebih RM1 bilion menjelang akhir tahun 2023. Sehingga kini, SEC telah menyumbang sejumlah RM255.5 juta dalam bentuk dividen kepada kerajaan. Azmir berkata, pembayaran dividen SEC meningkat setiap tahun dengan tadbir urus korporat yang baik dan pengurusan perniagaan yang efisien. Haji Cik, alam mana?